Hello Malaysia, salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton video-video di dalam channel ini. Berita seterusnya, tetapi sebelum itu sila tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Berita seterusnya hari ini. Hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada malaysianow.com bertajuk Muhyiddin ucap selamat maju jaya kepada calon SPM. Seramai 401,105 pelajar seluruh negara akan menduduki SPM 2020 dalam satu suasana pembudayaan norma baru. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengucapkan selamat maju jaya kepada pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM atau Sijil Pelajaran Malaysia 2020 yang bermula pada hari ini. Menerusi catatan di laman Facebook beliau, Muhyiddin turut mendoakan semua calon peperiksaan diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan menjawab soalan, serta memperoleh kejayaan dan kecemerlangan dalam kehidupan. Sekian berita, kita bertemu lagi pada berita akan datang. Selamat pagi Malaysia, bye-bye.